Assalamualaikum salam sejahtera salam Sarawak maju makmur kita berjumpa sekali lagi di dalam edisi terkini Dialog TVS Uh, pentas diskusi, pentas anda. diskusi anda Dan uh, kita mengucapkan terima kasih kepada anda semua Yang setia bersama dengan Dialog TVS Setiap minggu kekal menonton kami Untuk anda mengikuti perkembangan-perkembangan uh, Kini isu-isu termasa di Malaysia dan juga di Sarawak Betul. Dan uh, hari ini anda masih lagi bersama dengan saya Sekali lagi Najib Imran Dan, dan saya hmm. Karunisah Kasnun Najib, hmm. cukup istimewa pada minggu ini hmm. Kerana pada hari ini kita berpeluang Untuk membincangkan satu acara istimewa hmm. Najib cukup-cukup istimewa iaitu berkenaan dengan sukan orang pekak Malaysia hmm. ataupun Sokma Najib. Hmm. Cukup istimewa kita tak pernah dengar sebenarnya. Bukan tak pernah dengar, hmm. kurang mendapat perhatian ataupun pendedahan Awareness mengenai dengan sukan orang pekak Malaysia ini. Okey, uh, suka ingin saya kongsikan Najib, Sokma merupakan satu kemasyhukan sukan yang dihaskan untuk warga pekak di seluruh Malaysia yang dimulakan pada tahun 1985 dengan nama kejohanan Sukan Antara Kelab Pekak KSAKP dan melalui temasya ini Najib atlet-atlet pekak ataupun orang keraian upaya pendengaran ini yang berbakat dalam sukan dipilih untuk mewakili negara ke beberapa temasya uh, orang pekak peringkat antarabangsa seperti sukan orang pekak Asia Tenggara, sukan orang pekak Asia Pasifik dan sukan Deaf Olympic. Menarik. Nah, Najib, ini sebenarnya. sesuatu yang menarik. Kadang-kadang kita kita melihat uh, kejaguhan atlet-atlet sukan ya. kita Betul. Uh, tetapi sering kita tertinggal mungkin untuk kita menghargai bakat-bakat sukan daripada golongan istimewa ini. Istimewa Betul. ini. Dan uh, di hari ini, kita cukup bertuah. Di Kuching, Sarawak, kita, kita berjaya membawa... Uh, mereka yang memainkan peranan cukup besar Betul. dalam uh, mengembangkan uh, ataupun memberikan pendedahan kepada uh, isu ini golongan uh, sukan, uh, sukan ini golongan Malaysia uh, dan yeah. uh, di studio bersama dengan kita ni Pastinya kami bawakan kepada anda dengan topik warna-warni Sopma 2025 di sebelah kiri saya Tuan Syef Farouk Syekh Muhammad iaitu penasihat Persatuan Orang Pekak Malaysia di sebelah tuan Syai adalah Ong Shin Ren iaitu presiden Persatuan Orang Pekak Malaysia dan juga kami bawakan kepada anda di pentas diskusi anda ini juru bahasa isyarat Malaysia John Sim Jojo. Hmm. Ini orang cukup penting ni. Ya, kita sama-sama supaya kita dapat mendalami apa yang ingin disampaikan betul. oleh, Ah uh, terutama sekali daripada Dr Ong nanti eh. Hmm. Uh, ini uh, akan kita membantu uh, kita untuk edisi kali ini. Betul Najib. Hmm. Okey, uh, terima kasih kepada Ana tiga, sebenarnya kena sudi bersama kami di pentas diskusi anda ini. Tuan Syekh mungkin boleh uh, perjelaskan dengan lebih lanjut mengenai uh, sukan orang pekak Malaysia ini. Okey, pertama kali uh, assalamualaikum eh, salam, salam sejahtera. Uh, kami daripada Persatuan Pekak mengucapkan terima kasih kerana menjemput kami datang daripada semenanjung pada hari mm. ini untuk sharekan a bit of awareness. Kita mm. siapa lah. Jadi kami mewakili Persatuan Pekak, um salah satunya adalah sukan orang pekak Malaysia mm. yang sekarang ni masih tengah dalam discussion uh, dengan pihak kementerian dan juga lokal kita juga telah mendapat support daripada kementerian belia dan sukan wah wabihana yu untuk me untuk memilih uh, lokasi uh, selepas ini uh, insyaallah uh, kalau diizinkan semua kita akan melakukan sukan olahraga negara malaysia uh, next edisi iaitu di Kuching Sarawak uh, Dua tahun lepas, kita punya last sukma adalah di wilayah persekutuan. Okay. Pada masa itu, rasa dengan upacara itu telah dilangsungkan dalam 1,200 atlet hmm, daripada ramai. 14 ramai. negeri hmm. Malaysia. Hmm. Kita pun tak sangka. Atlet hmm. ramai, atlet-atlet pekat di Malaysia ini. Jadi kita nak membawakan hmm. mereka ke peringkat seterusnya. Hmm. Jadi saya kira dari segi penyertaan itu bukan satu masalah yang besar tuan Tasyir. Ah bukan tapi itulah salah satu yang kita nak bagi awareness. kedua ni juga kita juga ingin membawa kepada ibu bapa mereka. Pasal mm -hmm. ibu bapa mereka ni saya nampak kerana ada perasaan malu, ada kita dia tak nak tunjukkan anak mereka kepada mm -hmm. luar kan. Jadi bila kita ada platform mm -hmm. salah satu adalah sukan. Jadi mereka hilangkan dia punya apa ni daripada kanak-kanak ni kan, untuk pergi luar dapat improvekan dia punya communication hmm. dapat juga exposekan diri mereka sendiri bukan saja daripada sukan tapi juga untuk integriti diri mereka sendiri hmm. Dr. Ong sendiri sebagai uh, Tuan Presiden, kenapa uh, baru sekarang kalau kita lihat soema ini diadakan dua tahun sekali, jadi kenapa uh, kini baru rasa macam untuk kita mempersembahkan atau memperkenalkan soema ini kepada umum? Seperti, kenapa, kalau tidak di kalangan, uh, uh. kenapa terlambat? Kenapa uh -huh. boleh terlambat sebegini? Uh -huh. So, suka orang Pegak Malaysia actually sudah uh, since uh, 1985 kan, start. jadi uh, pada masa tu awareness memang tak banyak sampai sekarang. Hmm. Jadi orang Pegak selalu uh, di sebab orang lain selalu ingat orang Pegak adalah dalam uh, para sukma hmm. atau dengan para atlet yang lain. Jadi uh, kami actually bukan dibawa mereka, and then kami juga bukan jadi kami uh, actually set up this to organize our own deaf games and that's why uh, kami masih ada uh, lacking in promoting this uh, sukan orang pekak so yeah so pagi tadi baru kami berjumpa uh, mengadakan satu kunjungan hormat dekat uh, Ministry of Welfare Sarawak hmm. bersama YB Datuk Sri Datuk Fat Sri Fatimah and then uh, saya berharap government Sarawak akan mempertimbangkan Yang request kami untuk adakan suka Orang Pekat Malaysia di Sarawak Pada tahun ini Dari segi persatuan pula Dr. Ong eh? Ini ditubuhkan, persatuan ini ditubuhkan pada 1993 Sudah ada persatuan ini Tapi cuma diiktiraf pada 2018 Betul ya eh? eh? Tapi sepanjang tempoh itu Apakah ada uh, naungan ataupun persatuan yang bertanggungjawab untuk menjaga ataupun uh, uh, memastikan uh, sukan ini berjalan lancar. So tahun 1985 we started to have this uh, bola sepak. Bola sepak, acara bola sepak. Oh Uh, the bola sepak club for the deaf. so sampai 1985 baru kami mendaftar sebagai oh. satu pertubuhan untuk menjaga 14 negeri lain yang hmm. ahli gabungan negeri untuk menjaga yang uh, dan membangunkan atlet-atlet peka -atlet dalam acara-acara lima uh, yang lain-lain. Jadi hmm. sekarang kami sudah ada lima acara Uh, untuk suka orang pekat Malaysia. Lima acara antaranya? So antaranya ada badminton, uh -huh. olahraga, uh -huh. bowling, tamping, uh -huh. orientering dan juga futsal. Oh okey. Lima acara. Lima acara. Yang Did, lima okay. acara ini memberi TER, teras sukan teras. Oh, sukan teras. Mm. Uh, sukan, teras. untuk... Suka Okey, uh, Tuan Farouk. Tadi seperti yang Dr. Ong maklumkan, uh, ramai yang beranggapan uh, sukan orang pekak ini uh, mungkin sama seperti uh, sukma, uh, para sukma. Jadi mungkin boleh uh, perincikan dengan lebih lanjut sebenarnya kenapa tidak berada di bawah uh, para sukma sendiri dan kenapa bergerak sendiri okey um actually dalam sukan ni kem malaysia mm. ni kita ada tiga level lah mm. satu adalah sport normal sport mm. uh, kedua adalah paralimpik para ataupun ketiga adalah deaf mm. uh, kenapa sepak bukan dalam para sebab para ni adalah physical uh, disability okay. uh, kalau kita tengok orang sepak ni dia 100% sempurna cuma the mm. beza dia dia tak boleh mendengar ataupun hafiringen kan, ataupun dengan debisu. Hmm. Jadi kalau kita tengokkan salah satu sukan, kalau dalam bola sepak kan, bila kita orang pekak ni dia berlawan dengan uh, para, hmm. mana dia tak tak sama. Jadi dia tak tak fair dia kata kan, sukan. Level, tak ah, level tak sama. dia tak sama. Jadi disebabkan itu sukan orang pekak tu diadakan lagi satu level yang berlainan. Ah, okey. Sekarang kita faham Najib. Eh, kenapa nah, tu? Tu? dia tu, tak diletakkan sekali ya. di bawah sebab ha. kalau kita lihat mungkin para sukma itu adalah untuk uh, sukan untuk mereka yang kurang upaya hmm. tapi kenapa dia berlainan dengan um, orang pekak adalah kerana level dia berlainan betul betul, betul saya betul, uh, betul satu dan ha. kedua nya adalah juga cabaran untuk official juga okay. kalau kita tengokkan hari itu masa uh, bulan 11 hmm. malaysia kita jadi host untuk Asia Pacific Deaf Games okay. uh, dalam 25 26 country datang 1400 atlet datang saya pun first time masa tu bila hmm. saya pergi bila tengok pemainan bola sepak. Dalam pemainan bola sepak, kalau physical with disability ni kita boleh pakai whistle. Tapi untuk ah, overcat okay. dia kena pakai bendera. Okey. Bila olahraga pula, selalunya kita pakai pistol untuk tembak. Hmm. Tapi untuk kali ini, dia kena pakai lampu daripada kena. Jadi official pun kena berubah. Kita kena spend a bit more cost untuk cari translator, kena belajar yang tahu sign language. Jadi disebabkan tu dia lain daripada para dan juga normal sports. Hmm. Untuk Dr. Ong sendiri, sepanjang penglibatan di dalam uh, menganjurkan uh, sukan orang-orang pekak ini, setakat ini, apakah antara yang Dr. Ong rasakan sebagai uh, sesuatu yang ingin betul-betul Dr. Ong nak dedahkan kepada orang ramai ini? Apa antara uh, isu utama yang ingin Dr. Ong ketengahkan? Ini? So, darah, uh, dalam sukan orang pekak Malaysia, saya memang... Uh, berharap semua ahli gabungan, ahli gabungan negeri 14 negeri mereka boleh mendapatkan uh, support daripada kerajaan masing-masing. Sebab biasanya yang untuk sukma atau para sukma mereka memang ada support daripada kerajaan mereka. Tapi yang untuk orang pekat punya memang susah untuk mereka cari ada masalah untuk mereka cari semua uh, sumbangan atau support. Jadi ha dia uh, dia actually observe kan dekat Sarawak memang ada satu menteri yang memang baik dan membantu untuk membangunkan uh, semua atlet pekat dekat Sarawak so dia berharap yang negeri-negeri lain juga boleh sama dengan uh, boleh uh, lihat Sarawak sebagai satu contoh untuk uh, juga um, support the deaf athlete sebab we have a lot of uh, kami ada banyak event antarabangsa macam uh, SEA Games, SEA Deaf Games, Asia Pacific dan Olympic. Jadi kami memang perlu support yang uh, kami punya atlet-atlet yang pekat, yang muda untuk mewakili Malaysia dalam antarabangsa punya ke, uh, kejohanan. Saya kira sah ya. itu sahaja masa yang kita ada untuk edisi Dialog TVS kali ini. Betul. Kita ingin mengucapkan terima kasih. Kepada tetamu kita, Dr. Ong Shin Wen, Presiden Persatuan Sukan Orang Pekak Malaysia dan juga Tuan Syekh Faruk Syekh Muhammad Senasihat Persatuan Sukan Orang Pekak Malaysia ini satu penghormatan Betul. untuk uh, TVS dan TVS uh, bersama dengan kami di studio pada hari ini. Kita lupa terima juga terima terima kepada John Sim Jojo juru bahasa isyarat Malaysia yang sudi bersama kami di pentas diskusi anda. Terima kasih kepada tetamu-tetamu. Ini adalah uh, satu uh, pengalaman baru buat kami Barang di baru. Dialog TVS kepada anda terima kasih kerana setia bersama kami, terus menyokong kami dan terus setia menonton uh, saluran 122. Ini Dialog TVS, pentas diskusi anda. Saya Karun Nisa Kasnon. Dan saya Najib Imran. InsyaAllah panjang umur di edisi yang terkini nanti kita akan berjumpa lagi. Assalamualaikum dan salam hormat. Kita jumpa lagi.